secara integral, seperti sedang berurusan di kampung perkhidmatan. Amankan penjarakan sosial dan elakkan bertual dengan orang lain dalam jarak yang dekat. Namun, apa pula amalan 3W? 3W ialah amalan wash, wear dan wash. Wash merupakan amalan kebersihan diri dengan kerap mencuci tangan dengan air dan sabun atau gunakan hand sanitizer. Sentiasa membawa hand sanitizer untuk digunakan apabila perlu. Wear, anda hendaklah sentiasa memakai pelitup muka semasa berada di tempat awam. Worn, ya, kita masih boleh bertegur sapa dan memberi salam kepada rakan, saudara dan sebagainya. Namun, dengan hanya meletakkan tangan kanan di dada kiri dan tunduk sedikit sebagai tanda hormat. Sentiasa amalkan etika batuk dan bersin. Jadi, sudahkah anda elakkan 3C dan amalkan 3W ini? Jom kita sama-sama mencegah penularan COVID-19.